Guys, wanna know what something? Kau nampak kau ada kat KL. Kau tak ada nampak kat KL ada. Sekarang ni kita tak tahu kat mana dah. Guess what? That is not Labrador. We have another 200 meters go. And I'm pushing myself. But I have an injured leg here. Tell you, the first light. Tiang lampu. Kinabalu. Right. My God. You see that? Even though I see it's near. But then, it's fucking far. Why? See it so far, no? I'm already. Right here, Fennett Hut. Now, what's that? It's up there. Where is the post? Crosswalk is there, and now I have to find a place to sleep. Slow down, grab the wall, wiggle like you're trying to make your ass fall off. Hella thick, I wanna smash them all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. And you already know me. Ji. Ji. Mana kau? Kau kat mana? Ha? Sebentar lagi kami akan memulakan penjualan barang cendera di Malaysia. Tak, sebentar lagi kami akan pergi ke breakfast, makan pagi sama rakan-rakan yang tersayang, Masa, Dr. Nanti saya akan update lagi sekali ya. Terima kasih dan Assalamualaikum. Kang-kang. Kita kat belakang. Angkat dah. Ni macam tinggi sangat ah. Jadi ah. Namanya Pok Man. Bapa dia ni namanya Hakim, aka Batman be Superman. Oh, Superman dulu ah. Tengok dia pakai jam blackout. Superman zaman dulu. Dia ni nak terjun, tengok tinggi dia mana. Aku tunjuk oh tinggi mana. Ha, tengok. Mu tengok. Ah, cantik tak? Ikut kepala dia botak. Ha, okey, mu terjun. Aku rekod eh. By the way, hot this one hot speaking is Astro eh. Terjun eh, terjun aku sepak kalau. Ha, gitu. Terjun meh, terjun. Jangan tak terjun. Bapa mu tak terjun yo. Aduh Pak Meh, lama dah ni Pak Meh. Lama dah, ekor dah ni. Mu lompat lah. Dah. Lompat jangan, tak lompat. Ready. Tu
dia Superman lompat tu. Over and out.